Assalamualaikum. Hari ni kita nak review apa nama gam X200. Sebab gam ni kata boleh lekat kau-kau punya lah. Gam ni beli dekat Shopee, seller daripada Vietnam tu. Taulah barang lokal ke apa nama, celuk ke, cak ayam ke, clone ke apa kan. Tapi tak apa, kita try. Harga lebih kurang RM15. Barang dia, kita tengok power tak power. Jadi saya beli untuk apa sebenarnya? Kipas ni dia patah, patah tengkuk. Jadi kita nak cuba gamkan benda alas ni. Kalau okey, kita boleh share lah kebaikan dia kan. Itu saja. Sekejap. Ni untuk video intro lah. Jadi saya, sekejap lagi saya sambung untuk video hasil dia. Okey, ini hasil dia. Hasil dia okey lah, boleh tahan lah. Gam ni boleh pakai lah. Tapi tak tahulah, sekejap lagi kita pas boleh apa nama. Tapi setakat ni okey lah. Boleh pegang lah. Kan? Percubaan sehari ni. Mungkin esok-esok lusa dia patah balik, kita tak tahulah. Tapi setakat ni boleh tahan. Itu je. Bye.